biasa dipanggil Unggil. Oke. Perkenalkan, nama saya Rahmat. Biasa dipanggil Tomat. Nama. Perkenalkan, nama saya Octavia Nabila. Biasa dipanggil Jeno. Hai, nama saya Lisa Fitriasari. Biasa dipanggil Icacul. Perkenalkan, nama saya Yuda Azhar. Biasa dipanggil Adul. Hai, nama saya Kasa Fitri. Biasa dipanggil Tebingnya. Oke. This speech is my recital. I think it's very vital to rock around. That's right. On top. It's tricky. It's tough. Here we go. It's tricky to rock.